اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وعد لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإسما Sidang jalsah yang saya muliakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ayat yang baru saya tilawatkan tadi dari surah Al-Ahzab <coughs> Terjemahannya Sesungguhnya Allah mengirimkan rahmatnya kepada Nabi ini dan para malaikatnya mendoakan dia Hai orang-orang yang beriman, kamu pun harus mengirimkan selawat ke atas dia Dan sampaikanlah salam kepadanya dengan doa keselamatan Sesungguhnya orang-orang yang menyusahkan Allah dan Rasulnya Allah mengutuk mereka di dunia ini dan di akhirat Dan telah menyediakan bagi mereka siksaan yang menghinakan dan orang-orang yang menyusahkan orang-orang lelaki mukmin dan orang-orang mukmin wanita tanpa kesalahan yang mereka perbuat maka mereka akan menanggung akibat fitnah dan dosa yang nyata <coughs> Alhamdulillah dengan kurnia Allah semata-mata sekali lagi saya diberikan tugas untuk menyampaikan pidato pada hari ini dan kali ini lain pula pada hari yang pertama dan sesi pertama dan ceramah yang pertama Tajuk pidato yang diberikan kepada saya pada hari ini ialah uh, Siratun Nabi Rasulullah SAW sebagai Da'ilullah. Tuan-tuan dan puan-puan, adalah sangat mustahil sekali untuk membicarakan kehidupan Rasulullah SAW dalam masa yang sangat berbatas ini. Walaupun uh, ianya telah dikecilkan kepada beberapa bahagian sahaja. Namun begitu, apa yang akan saya cuba sampaikan pada hari ini mudah-mudahan akan dapat memberikan sedikit gambaran berkenaan dengan bagaimana Rasulullah SAW menyampaikan ajaran Islam yang suci ini. Sayyidul awalin wal akhirin, azmatil kabriyat, sarwari kainat, fakir mawjudat, Sayyidina Muhammad Mustafa SAW merupakan satu wujud yang harus menjadi ikutan kita semua. Dialah role model di dalam kehidupan kita semua sehinggakan Allah Subhanahu wa taala memberikan satu jaminan kepada manusia bahwa jika ingin mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala maka tiada jalan lain selain daripada mengikuti langkah-langkah kehidupan dan akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah taala berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallaha" fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafur rahim Katakanlah ya Muhammad jika kamu benar-benar mencintai Allah ikutilah aku nescaya Allah akan mencintaimu Kerana itulah di dalam setiap segi setiap sudut setiap inci daripada kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi ada menyediakan contoh-contoh yang harus diikuti oleh umat Islam dan seterusnya akan membawa kepada kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh suri teladan Rasulullah SAW pula adalah satu bentuk kehidupan yang harus menjadi satu ikutan, yang harus menjadi satu bentuk kehidupan kepada semua orang di dunia ini. Apalagi sebagai jemaat orang anggota-anggota jemaat, inilah salah satu yang harus kita pegang sebagai Orang-orang Madinah di dunia ini, walau di dunia ini akan berlalu selama seribu tahun pun, ribuan tahun pun, tetapi pelajaran-pelajaran suci yang diwariskan oleh Rasulullah SAW itu akan tetap relevan dan akan tetap masih bisa diguna pakai, walaupun apa ni? Walaupun dunia ini sudah menghampiri kehujan akhirannya. Karena itu. Allah Taala berfirman, "Laqad kana lakum fi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallahu katsira." Dengan membaca sejarah tentang kehidupan masa kesulitan beliau di Mekah selama 13 tahun, kita dapat melihat dengan jelas bahawa bagaimana beliau memperlihatkan akhlak seorang mutaki yang sempurna. Iaitu di masa kesulitan meletakkan kepercayaan yang sepenuhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala tanpa ada mengeluh sekalipun, tidak mengendurkan pelaksanaan tugas-tugas beliau dan tidak takut kepada sesiapa pun. Semuanya itu dilakukan sedemikian rupa sehingga orang-orang musyrik pun menjadi beriman setelah menyaksikan keteguhan hati yang sedemikian rupa dan mereka mula menyedari bahawa jika seseorang itu tidak memiliki keteguhan, keimanan yang seperti ini, mustahil dia akan dapat menanggung penderitaan yang sedemikian. Seorang penulis dari barat yang terkenal pada masa ini mungkin tuan-tuan pun uh, biasa mengenal nama ini yang bernama seorang wanita bernama Karen Armstrong. Dia menulis dalam satu buku, bukunya itu bertajuk Muhammad: A Western Attempt to Understand Islam. Dalam uh, bukunya itu saya terjemahkan di dalam bahasa Melayu, yaitu beliau menulis, mungkin pada satu tempat untuk memulakannya dengan ialah dengan wujud Muhammad, bahawa lelaki yang kompleks, penuh dengan kasih sayang, yang kadang-kadang melakukan sesuatu yang sangat sukar untuk kita menerimanya. Kita itu maksudnya orang-orang barat. Kepada kita orang-orang muslim itu memang sesuatu yang kita imani. Tetapi orang-orang barat ini Apabila Rasulullah SAW melakukan ini amat mustahil katanya. Sangat sukar untuk diterima di dalam kehidupan yang normal. Bagaimana seorang manusia boleh melakukan kasih sayang seperti ini. Nah, beginilah bagaimana Rasulullah SAW yang tadinya di selama 13 tahun disiksa pengikut-pengikutnya itu dia telah menarik orang sehingga orang-orang yang tadinya musyrik itu mula menjadi beriman. Allah Ta'ala berfirman <coughs> di dalam Al-Quran Qul ya ayuhan nas ini Rasulullah ilaikum jami'an Hai manusia sesungguhnya aku rasul kepada kamu sekalian dari Allah Subhanahu wa taala. Menerusi ayat suci ini kita dapat mengetahui bahawa ajaran Islam yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bukan hanya untuk bangsa Arab. Ianya universal kepada semua manusia. Oleh itu demi memenuhi misi yang agung ini berdasarkan perintah daripada Al-Quran, Ya Ayuhal Mudasir, Kum Fa Anzir, Warabu Kafakabir. Wahai engkau yang telah menutupi diri sendiri dengan jubah engkau, bangkitlah dan peringatkanlah dan Tuhan engkau hendaknya engkau agungkan. Maka baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang ketika mula-mula tadi dia uh, setelah menerima perintah daripada Al-Quran, beliau mula bertabligh kepada Kaum kerabatnya, saudara-saudara terdekat dan orang-orang sahabat-sahabat yang dipercayai mula menyebarkan ajaran Islam itu. Dan pada mulanya tablik itu dijalankan secara senyap-senyap kepada individu-individu tertentu. Begitu juga sahabat beliau yang paling karib, Hazrat Abu Bakar menjalankan tablik secara rahsia. Dan hasilnya beberapa orang telah masuk ke dalam Islam, termasuklah Hazrat Utsman. Abdul Rahman bin Auf, Hazrat Saad, Zubair dan Hazrat Talha bin Abdullah. Kemudian selepas tiga tahun ini sedikit sejarah belakang belakang bagaimana beliau memulakan tablik beliau. Setelah tiga tahun bertablik secara rahsia, beliau menerima perintah daripada Al Quran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Fasda bima tu maru wa anil musyrikin. Maka nyatakanlah dengan terang-terangan apa yang telah diperintahkan kepada engkau untuk disampaikan Dan jauhkanlah diri engkau dari orang-orang yang mempersekutukan Allah Ketika inilah beliau mula melancarkan tablik secara terang-terangan Mula membuat program-program yang khusus untuk menyebarkan ajaran Islam Jadi <tuh> Dengan uh, begitu lancarnya ajaran Islam uh, tablik Rasulullah SAW ini, maka pemimpin-pemimpin Quraisy Mekah itu mula merasa terancam, kerana di sebalik tekanan-tekanan, di sebalik uh, uh, siksaan, di sebalik uh, uh, keburukan yang mereka lakukan, kekejaman yang mereka berikan kepada orang-orang Islam pada masa itu, bukannya semakin sedikit, bukannya orang itu bertambah jauh. Malah semakin lama semakin banyak orang mula masuk ke dalam Islam. Dan apabila orang mula masuk ke dalam Islam, maka kekejaman yang tadi hanya sedikit-sedikit dilancarkan dengan lebih hebat dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri tidak terkecuali dari perlakuan kejam orang-orang musyrik. Sebagai contoh saya kemukakan dalam satu kejadian di Kota Mekah sewaktu Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang solat di Kaabah, maka seorang daripada pemimpin musyrik ini yang bernama Uqbah bin Abi Muaid dengan marahnya marah yang berapi-api bangkit secara tiba-tiba kemudian meletakkan melilitkan kain di atas leher Baginda Nabi ya. sehingga beliau ketika itu tidak dapat bernafas. Begitu Hazrat Abu Bakar yang ketika itu berada di tempat lain tidak begitu jauh dia berlari kepada Rasulullah SAW dan melepaskan tali tersebut. Dan beliau mengatakan kepada orang-orang Quraisy, Atak rajulan ayakula Rabi' Rabi' Allah. Apakah kamu mau membunuh seseorang ini hanya semata-mata mengatakan bahwa Allah itu adalah Tuhanku? Ini yang dikatakan pada peristiwa yang lain ketika Rasulullah SAW sedang berjalan kaki serombongan kanak-kanak datang dan memukuli beliau. Coba tuan-tuan kita di sini ya kita di sini duduk coba bayangkan Rasulullah SAW berjalan perlahan-lahan kemudian ada serombongan anak-anak itu menghina beliau kemudian dipukul-pukul kemudian di apa nih segala apa yang mereka katakan itu tidak patut itu inilah dia yang mengaku nabi itu inilah yang mengatakan begitulah bencinya orang-orang itu orang-orang di Mekah itu sehingga kan kanak-kanak itu di disemai perasaan benci itu kepada Rasulullah SAW. Tapi yang cantiknya di sini perasaan ini, cantiknya keadaan ini. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab kebencian ini? Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membalas segala kekejaman dan penghinaan ini? Inilah sebenarnya yang memberikan dunia ini kasih sayang. Inilah sebenarnya yang telah mengubah hati yang begitu keras seperti batu itu menjadi cair, lebur seperti lava yang keluar daripada gunung berapi itu yang menghasilkan cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallallahu Alaihi Wasallam. Di samping itu, di satu tempat lain lagi, rumah Rasulullah Sallam itu sudah menjadi satu rumah yang am. Sudah menjadi satu tempat yang publik Bukan publiknya kerana apa, tapi publiknya kerana orang mula melontar sampah, melontar najis, melontar bermacam-macam keburukan kepada rumah Rasulullah. Kenapa dilontar? Kerana mengucapkan la ilah ha ilallah. Ini saja dosanya. Hmm? Jadi ke kebetulan tadi saya duduk di luar sewaktu uh, darah subuh oleh Tuan Mesin Rinchat. Uh, eh, kemarin, sorry. Uh, Sewaktu disampaikan oleh Pak Munir Islam mengenai uh, bagaimana sejarah Jalsa ini dan kemudian mengenai orang-orang Ahmadi jadi beliau ada menyebut bagaimana uh, Pak Muhammad Zain itu kan di rumahnya itu di, dituang tong-tong najis itu kan dua atau tiga tong. Jadi tidakkah ini satu persamaan yang sangat jelas? satu persamaan yang sangat jelas yang kita boleh bandingkan ini sangat jelas bagaimana satu peristiwa yang dialami oleh Rasulullah sallam berulang lagi di zaman ini ketika rumah Rasulullah itu di dihumban dengan najis-najis rumah anggota jemaah juga di humban dengan najis yang begini